Yang pertama, kita nampak tahi cicak berada di tapak kaki imam satu. Yang kedua, apa dia? Kita nampak, kita makmum ni, nampak jari-jari kaki imam pun tidak berlipat. Maka, wajib atas makmum. Itu berniat mufarakah. Kalau makmum yang tak nampak, apa cerita pula? Ha, macam saya sebut tadi, makmum contohnya, Semayang jemaah tu Contohlah Contoh Masjid kita ni kan besar kan Kalau sampai Contoh kita ambil Sampai 5 uh, saf contoh 5 saf penuh Jadi sudah tentulah Orang yang berada Jemaah makmum Yang berada pada Kedudukan saf yang kelima Sudah tentulah Ralifnya dia tak akan nampak Imam tu kan Jadi bila dia tak nampak Dia punya ikutan tu akan Dia akan terus mengikutlah Imam tu Boleh faham tu Baik macam mana dengan Yang tak nampak Imam tu yang nampak, kita dah sebut dah tadi hukum dia. Beres tak tu? Ha? Ha. Kalau yang tak nampak ni, macam mana? Termasuk jemaah wanita. Makmum perempuan. Lagilah tak nampak. Siap ada, apa dia? Uh, pengadang lagi tu. Nah, ataupun kita panggil tabir tu. Lagi tak nampak. Jawapnya ialah, tak sah juga. Semayang dia tu, tidak sah juga. Habis tu macam mana? dia bukan sengaja ha, dia bukan sengaja maknanya memang dia tak nampak kan kalau dia nampak mungkin dia boleh mufarakah jadah kata dia tak nampak sebab dia berada jauh pada ha, jarak dia jauh dengan Tok Imam maka ulama' kata sembahyang dia tetap tidak sah tetapi di akhirat nanti tak dikira kesalahan itu faham tu? hukum fiqah tidak sah tapi di akhirat Allah berikan apa dia? Ha, Allah tak kira tu. Maknanya memanglah hukum dia tak sah bila kata tak sah jadi kira ada hutang lagi tak? Hutang lagi tak? Hutang semayang lagi tak? Hutang lah macam hutang lah. Tapi oleh sebab dia tidak sengaja dan dia tak tahu sampai ke Sampai dia mati dia tak tahu. Benda tu uh, maknanya tak sah. Kan? Jadi memang hukum syarak tidak sah. Cuma di akhirat besok tak dikira sebagai orang yang meninggalkan semayang. Ah ha, situ kelebihan dia. Maknanya Allah beri pengampunan situ. Kelebihan tu. Faham tak? Ha. Termasuk kita. Contoh. Satu hari kita semayang. Dalam poket baju kita tu ada bangkai. Contohnya nak sebut bangkai apa? Lalat. Dalam poket baju Melayu kita. Baju yang kita pakai tu ada poket kan? Kita kita pakai. Kita tak tahu pun. Di dalam poket kita tu ada apa dia tadi? Bangkai lalat. Lalat yang dah mati lah, bukan yang hidup. Yang hidup tak kira. <laughs> bangkai lalat. Baik. Lalat, kalau binatang yang mati, dia termasuk dalam kategori najis yang tidak dimaafkan. Ah, tu dia. Ya. Kalau ada bangkai binatang, ada dalam poket jubah kita, poket baju kita, kita tak tahu pun. Makna itu dipanggil najis kategori najis yang tak diberi maaf. Kenapa dia? Pasal apa tak dimaafkan kalau ada pada uh, pakaian kita, umpama lalat yang mati dalam poket kita. Sebab apa tak dimaaf? Kerana hukum syarak kata tak susah untuk jaga daripada benda tersebut. Ha, sebab tu Kategori najis yang kena pada pakaian yang kita bawa dalam pakaian kita ni ada ketikanya maaf pada syarak. Najis tapi maaf pada syarak. Ada ketikanya kategori najis tu tak dimaaf. Jadi bangkai lalat termasuk najis yang tiada maaf. Termasuk bangkai nyamuk pun tak dimaafkan kalau ada. Ha tu. Ha yang dimaaf contohnya apa dia? darah yang sedikit akan darah tu najis tapi najis yang diberi maaf kalau sedikit ha, seperti apa contohnya darah jerawat ha, tak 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 perasan jerawat pecah tergaruk masa kita garuk tu tergaruk terlanggar jerawat batu pecah darah sikit saja maka itu kalau tak cuci pun dimaaf pada syarak hukumnya sunat saja suci kan tapi semayang dia sah nah itu contoh jadi bab ni kalau nak cerita dia kena mengaji daripada awal tuan-tuan eh ha, tu sebab hukum dia banyak yang saya sebut ni malam ni berpaik-paik je lah sebab saya nak sebut tadi kalau contoh apa dia makmum tak nampak macam mana Ah, ha, jadi kalau makmum tak nampak dikira apa dia tidak sah juga Semayang makmum itu Uh, cuma tak diberikan pertanggungjawaban di akhirat lepas tak tak dikira hak tu. Ha nah, sebab dia tak tahu. Faham betul tak? Ha tu. Melainkan ada orang bagi tahu. Eh hari ni tadi Zohor tadi aku perasan dekat tapak kaki Tok Imam ada tahi jejak. Jadi baik kau segera balik. Ah uh, ketika mana kita dah tahu wajib kita qada. Ha uh, kalau tak tahu sampai ke sudah tidak diberikan pertanggungjawapan di akhirat lepas tak tu. Itu ada kelebihan. Nah sebab itulah tuan-tuan, ini ilmu. Ha nampak? Ini ilmu. Ja, maknanya kalau orang yang tak belajar fiqh dia dengar dia akan jadi rasa apa dia? Eish, rupanya begitu ya. Eh? Ha tu. Jadi sebab tu saya kata tuan-tuan, hukum fiqh ni kitab fiqh antara ilmu yang wajib dipelajari. Nak sempurna pelajaran fiqah ni dia kena belajar daripada mula iaitu ambil satu kitab ada guru kita mengaji daripada bab taharah masuk lepas bab bab taharah habis semua bicara bab taharah masuk pula bab apa dia ha, bab sembahyang bab zakat ha, ikutlah tu dia punya susunan tu zakat haji umrah ha, sembelihan semua dia ikut dia punya tertib susunan hukum fiqah tu ikut rukun Islam Ah ha, rukun-rukun Islam apa dia mula-mula? Syahadah. Ada tak? Ha, syahadah. Lepas tu sembahyang. Nah, ha, Lepas sembahyang apa dia? Puasa. Lepas tu zakat, haji. Ha, jadi sebab tu ulama susun dalam kitab fiqh ikut pada rukun Islam tu. Sembahyang sebelum sembahyang sebab syarat nak bagi sah sembahyang ni kena bersuci, kena tahu hukum bersuci, maka didahulukan dengan bab dulu. Betul tak? Ha, jadi ala kuliah, senang ceritanya binilah. Uh, bagi sesiapa yang dia tak pernah belajar kitab fiqh secara kulit ke kulit maksud dia kulit ke kulit tu maknanya daripada muqaddimah sampai khatam ha, kalau dia tak pernah ada pengalaman begitu belajar secara begitu maknanya dia kategori orang yang wajib belajar hukum dia wajib ya yeah? sebab apa sebab kita ibadat ni akan bertemu dengan segala macam hukum hakam yang memerlukan kepada pengetahuan ilmu